Sebarang perbalahan yang berlaku di antara golongan ulama dan agamawan tidak perlu menjadi tontonan atau dibawa ke pengetahuan umum kerana ia akan merendahkan kewibawaan mereka. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah bertitah, sewajarnya perbezaan pendapat itu perlu dibincangkan dalam muzakarah sahaja. Sultan Selangor yang juga pengerusi jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI bertitah, Malaysia adalah sebuah negara pelbagai kaum, untuk itu sebarang keputusan muzakarah yang dikeluarkan hendaklah mengambil kira hak dan kepentingan rakyat yang bukan beragama Islam seperti jaminan tertakluk di bawah Perlembagaan Persekutuan. Jawatankuasa muzakarah juga perlu merangka peraturan dan adab-adab perbezaan pendapat antara ahli-ahli jawatankuasa muzakarah. Sekiranya ada mufti atau ahli yang memilih pendapat yang tidak mengharuskan sebuah amalan yang terjadi ikhtilaf di kalangan ulama terdahulu, setidak-tidaknya perlu ada ikhtilaf sekiranya sikap agree to disagree dan diadap dalam berbeza pendapat. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan mesyuarat khas jawatankuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia tahun ini di Shah Alam pagi tadi. Mesyuarat dihadiri oleh mufti setiap negeri. Titah Sultan Sharafuddin lagi, salah satu isu yang membangkitkan rasa duka cita baginda adalah perbalahan mengenai keputusan muzakarah bagi tarekat Naqsyabandi Al-Aliyah. Baginda bertitah isu itu tidak sepatutnya dipanjangkan lagi kerana ia diputuskan secara konsensus.